Salam sejahtera murid-murid semua. Cikgu harap murid-murid semua sehat dan ceria dan bersemangat untuk meneruskan pelajaran hari ini. Saya, Cikgu Nizam dari SMK Taman Kelang Utama, Kelang, Selangor, akan bersama sehingga ke penghujung rancangan. Adakah murid-murid semua sudah bersedia? Bagus. Sekarang, keluarkan buku teks, buku nota dan alat tulis. Mari kita imbas kembali apa yang telah kita bincangkan dalam pelajaran yang lepas. Dalam pelajaran yang lepas, kita telah ketahui bahawa unsur dalam jadual berkala disusun mengikut Ya, betul. Ia disusun mengikut pertambahan nombor proton dari kiri ke kanan jadual berkala sehingga ke bawah. Pertambahan nombor proton bermaksud pertambahan bilangan proton. Walau bagaimanapun, murid-murid hanya perlu tahu 20 unsur yang pertama sahaja, iaitu bermula dengan unsur hidrogen dan berakhir dengan unsur kalsium. Murid-murid tidak perlu menghafal semua 20 unsur tersebut. Tetapi, lebih menyeronokkan jika kita boleh mengingatinya. Mari kita cuba mengingat dengan menggunakan melodi lagu ABC. H I B C N O F N A N G A L S I P S C L A R K C A. Boleh kita ulang lagi sekali? Dengan lebih laju. H I B C N O F N A N G A L S I P S C L A R K C A A A A A. Kita juga telah pelajari nombor proton sama dengan bilangan proton sama dengan bilangan elektron. Sebagai contoh, karbon mempunyai nombor proton 6. Oleh itu, bilangan proton bagi karbon adalah 6 dan bilangan elektronnya juga adalah 6. Bagaimanakah 6 elektron karbon ini disusun di luar nukleus? Hari ini, kita akan pelajari yang pertama, cara melakar susunan elektron dalam suatu unsur dan cara menulisnya. Yang kedua, kita akan mengenal pasti apa itu susunan duplet dan apa itu susunan oktet. Dan yang ketiga, kita akan tentukan bagaimana ion positif dan ion negatif terbentuk. Kita telah pelajari bahawa proton dan neutron berada di dalam nukleus. Proton, neutron berada di dalam nukleus. Manakala elektron berada di luar nukleus. Hanya elektron sahaja yang boleh bergerak. Dan ia adalah bercas negatif. Elektron disusun di luar nukleus dalam petala yang dikenali sebagai petala elektron. Petala elektron. Bermula dari petala pertama, diikuti dengan petala kedua, ketiga dan seterusnya ke petala keempat. Murid-murid hanya perlu tahu sehingga petala keempat sahaja. Setiap petala elektron disusun dengan bilangan elektron tertentu. Di petala pertama, bilangan elektron maksimum yang diisi adalah 2. Manakala di petala kedua, bilangan elektron maksimum yang diisi adalah 8. 3, 4, 5, 7, 8. Dan di petala ketiga, bilangan elektron maksimum yang diisi juga 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dan 8. Oleh itu, susunan elektron di petala-petala adalah mengikut turutan dan cara penulisannya ialah
2, 8, 8. Sebagai contoh, unsur karbon mempunyai 6 elektron. Karbon 6 elektron. 2 elektron di petala pertama. 1, 2 dan 4 elektron di petala yang kedua. Mengapakah bukan 6 elektron di petala pertama? Ya, betul. Kerana bilangan elektron maksimum di petala pertama hanyalah 2. Unsur aluminium pula mempunyai 13 elektron. Aluminium 13 elektron. Oleh itu, cara susunannya ialah 2, 8, 3. Ini bermaksud 2 elektron di petala pertama, 8 elektron di petala kedua ...6, 7, 8 dan selebihnya 3 elektron di petala yang terakhir, petala terluarnya, petala ketiga. Mengapakah di petala kedua 8 elektron, bukannya 11 elektron? Ya, betul. Kerana bilangan elektron maksimum di petala kedua hanya 8 dan elektron selebihnya disusun di petala ketiga. Unsur kalsium pula mempunyai 20 elektron. Kalsium 20 elektron. Cara menulisnya ialah 2, 8, 8, 2. Ini bermaksud 2 elektron di petala pertama, 8 elektron di petala kedua, 8 elektron di petala ketiga dan selebihnya 2 elektron di petala keempat. Sangat mudah, bukan? Cikgu harap murid boleh menyusun elektron di petala dengan betul dan menulis susunan elektron dengan betul. Bolehkah kita teruskan pelajaran hari ini? Bagus! Di dalam jadual berkala unsur, ada unsur yang stabil tetapi ada lebih banyak unsur yang tidak stabil. Bagaimanakah kita hendak ketahui sesuatu unsur atau atom itu stabil atau tidak stabil? Unsur yang stabil ialah apabila jika dia mempunyai hanya satu petala, bilangan elektron di petala adalah 2. Jika dia mempunyai dua petala, bilangan elektron di petala pertama adalah 2 dan bilangan elektron di petala kedua adalah 8. Jika dia mempunyai 3 petala, bilangan elektron di petala pertama adalah 2, bilangan elektron di petala kedua adalah 8 dan bilangan elektron di petala ketiga adalah 8. Selain daripada bilangan 2 atau 8, atom itu adalah tidak stabil. Sebagai contoh, atom helium. Helium mempunyai 2 elektron. Oleh itu, terdapat 2 elektron di petala luar. Oleh itu, atom helium adalah stabil. Susunan ini dikenali sebagai susunan elektron duplet. Atom neon pula mempunyai 10 elektron. Susunan elektronnya ialah 2, 8. Ini bermaksud terdapat 2 elektron di petala pertama dan 8 elektron di petala kedua.
4, 5, 6, 7, 8. Susunan ini dikenali sebagai susunan elektron oktet. Contoh-contoh lain atom yang stabil ialah seperti argon 288, krypton 28188 dan xenon 28 18 18 dan 8. Apa yang boleh kita simpulkan di sini ialah hanya unsur dalam kumpulan 8 yang mencapai kestabilan susunan duplet seperti helium dan oktet seperti argon, krypton, xenon dan lain-lain. Bagaimana pula dengan unsur seperti natrium? Natrium mempunyai 11 elektron. Susunan elektronnya ialah 2, 8, 1. Adakah atom natrium ini stabil? Ya, betul. Atom natrium tidak stabil kerana ia tidak mempunyai susunan elektron oktet ataupun duplet kerana terdapat satu elektron di petala ketiga. Untuk mendapatkan susunan elektron oktet, adakah atom natrium perlu menderma satu elektron ataupun menerima 7 elektron? Natrium derma 1 elektron akan menjadi natrium positif. Okey, ini dipanggil ion natrium. Atom yang menderma elektron akan menjadi ion positif kerana bilangan elektron mengurang berbanding bilangan proton. Bilangan cas positif lebih banyak dari cas negatif. Bagaimana pula dengan unsur seperti klorin? Klorin mempunyai 17 elektron. Oleh itu, susunan elektron klorin ialah 2, 8, 7. 2 elektron di petala pertama, 8 elektron di petala kedua dan 7 elektron di petala ketiga. Adakah atom klorin ini stabil? Sudah tentu tidak. Atom klorin tidak stabil kerana ia tidak mempunyai susunan elektron oktet. Untuk mendapatkan susunan elektron oktet, adakah atom klorin perlu menderma 7 elektron atau menerima 1 elektron? Ya, atom klorin lebih mudah untuk menerima 1 elektron berbanding untuk menerima 7 elektron. Selepas menerima 1 elektron, atom klorin menjadi bercas negatif. Ia telah menjadi ion klorin. Kerana atom yang menerima elektron akan menjadi ion negatif kerana bilangan elektron bertambah berbanding bilangan proton. Bilangan cas negatif lebih banyak dari cas positif. Yeay, kita telah berjaya pelajari hari ini. Yang pertama, cara melakar susunan elektron di petala dan cara menulisnya. Yang kedua, kita telah mengenal pasti susunan duplet dan susunan oktet. Yang ketiga, bagaimana ion positif dan ion negatif terbentuk. Sekarang cikgu ingin menguji kefahaman murid-murid sama ada sudah menguasai atau belum topik hari ini. Hari ini cikgu dengan rasa gembira je menghadiahkan murid-murid dengan unsur kalium. Murid-murid boleh merujuk jadual berkala unsur di manakah letaknya kalium. Soalannya, berapakah bilangan elektron kalium? B. Tuliskan susunan elektron kalium. C. Lakarkan susunan elektron di setiap petala. D. Adakah atom kalium stabil atau tidak stabil? E.
bagaimanakah atom boleh mencapai susunan elektron oktet? F, adakah ion positif yang terbentuk atau ion negatif? Jawapannya, untuk soalan A, berapakah bilangan elektron? Ya, betul. Jawapannya adalah 19. B, soalannya, tuliskan susunan elektron di petala-petala. Betul. Jawapannya ialah 2, 8, 8, 1. 2 campur 8, 10, 18, 19. Betul, 19. C, kita lakarkan susunan elektron. Mari kita lakarkan. 2 elektron di petala pertama. 8 elektron di petala kedua. 7, 8. 8 elektron di petala ketiga. 6, 7, 8. Dan hanya satu elektron di petala yang keempat. Adakah atom ini stabil atau tidak stabil? Ya, atom ini tidak stabil. Kerana terdapat satu elektron di petala yang keempat. E, bagaimana atom boleh mencapai susunan elektron oktet? Atom kalium perlu derma satu elektron untuk mencapai susunan elektron oktet. Untuk soalan F, adakah ion positif atau negatif yang terbentuk? Jawapannya ialah ion kalium positif terbentuk kerana bilangan proton lebih banyak dari elektron. Sekarang, mari kita cuba jawab soalan ini pula. 1. Rajah di bawah menunjukkan susunan elektron bagi atom helium dan atom neon. Kedua-dua atom di dalam rajah adalah stabil. Terangkan pernyataan berikut. Helium mempunyai tempat kosong, elektron dan dikatakan telah mencapai susunan elektron, tempat kosong yang stabil. Neon mempunyai tempat kosong, elektron dan dikatakan telah mencapai susunan elektron, tempat kosong yang stabil. Kedua-dua atom ini tidak perlu tempat kosong atau tempat kosong, elektron untuk mencapai susunan elektron yang stabil. Untuk menjawab soalan ini, kita perlu melukis susunan elektron kedua-dua atom helium dan neon. Helium mempunyai dua elektron dan mempunyai satu petala, manakala neon mempunyai dua elektron di petala pertama dan 8 elektron di petala yang kedua. Kita boleh katakan bahawa di sini unsur helium sudah mencapai keseimbangan yang dipanggil duplet, manakala unsur neon telah mencapai keseimbangan yang dipanggil oktet. Sekarang mari kita jawab soalan ini semula. 1. Rajah di bawah menunjukkan susunan elektron bagi atom helium dan atom neon. Kedua-dua atom di dalam rajah adalah stabil. Terangkan pernyataan berikut. Helium mempunyai, kita lihat semula di atas, 1, 2. So, jawapannya adalah 2 elektron. Dan dikatakan telah mencapai susunan elektron iaitu duplet yang stabil. Manakala neon pula mempunyai, kita rujuk gambar raja, 8 elektron yang dikatakan telah mencapai susunan elektron
oktet yang stabil. Kedua-dua atom ini tidak perlu sama ada menerima atau terima elektron untuk mencapai susulan elektron yang stabil, kerana kedua-duanya telah mencapai keseimbangan elektron, iaitu duplet dan juga oktet. Soalan kedua, semasa suatu tindak balas kimia, unsur X mendermakan 2 elektron kepada unsur Y. Soalannya ialah, A. Apakah jenis ion yang dibentuk oleh X? B. Kenal pasti unsur yang diwakili oleh X. C. Apakah jenis ion yang akan dibentuk oleh Y? D. Kenal pasti unsur yang diwakili oleh Y. Bagi menjawab soalan ini, kita perlu membuat andaian tentang bilangan elektron X dan bilangan elektron Y. Oleh itu, kita andaikan susunan elektron X ialah 2, 8, 2. Manakala susunan elektron Y ialah 2, 6. Mari kita lukis. 282 bermaksud 2 elektron di petala pertama, 8 elektron di petala kedua, 5, 6, 7, 8 dan 2 elektron di petala ketiga, 1, 2. Manakala Y pula mempunyai 2 petala, 2 elektron di petala yang pertama, 6 elektron di petala yang kedua. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Di sini kita boleh andaikan bahawa X mempunyai 12 elektron, iaitu 2 campur 8 campur 2 bersamaan 12 elektron. Manakala Y mempunyai 8 elektron, 2 campur 6, 8. Jika kita merujuk jadual berkala, kita dapati X ialah magnesium, manakala Y ialah oksigen. Sekarang mari kita jawab soalan ini. A. Apakah jenis ion yang dibentuk oleh X? Okay. X mempunyai 2 elektron di petala yang ketiga. Selepas menderma 2 elektron, X akan mengalami kekurangan bilangan elektron. Oleh itu, X akan menjadi bercas positif. So, jawapannya ialah positif. B. Kenal pasti unsur yang diwakili oleh X. Selepas kita merujuk jadual berkala, kita dapati bahawa X ialah magnesium. So, jawapannya adalah magnesium. Bagi soalan C, apakah jenis ion yang akan dibentuk oleh Y? Kita rujuk semula kepada rajah ini. Y di petala kedua adalah 6 elektron dan dia telah menerima 2 elektron. So, Y akan menjadi 2, 8. Disebabkan oleh pertambahan elektron, bermakna Y mempunyai bilangan elektron yang lebih banyak daripada bilangan proton. Oleh sebab itu, Y akan menjadi bercas negatif. So, jawapannya adalah negatif. Soalan D. Kenal pasti unsur yang diwakili oleh Y. Selepas kita merujuk jadual berkala, kita dapati Y adalah oksigen. So, jawapannya adalah oksigen.
Tahniah murid-murid semua. Hari ini, kita telah berjaya mempelajari 3 topik penting dalam bab 8. Sebelum kita berpisah, mari kita imbas kembali topik yang telah kita pelajari hari ini. Apa yang telah kita pelajari hari ini? Yang pertama, cara menulis susunan elektron dalam petala dan cara melakarnya. Kedua, kita sudah tahu susunan duplet dan susunan oktet. Yang ketiga, kita juga sudah tahu bagaimana ion positif dan ion negatif terbentuk. Cikgu harap murid-murid semua seronok dengan pelajaran hari ini. Semoga murid-murid semua cemerlang dalam pelajaran dan menjadi rakyat Malaysia yang berguna. Sekian saja dari cikgu. Jumpa lagi!